Dollar lagi ni je. Pasu bintai, lah. Tuh dia last tu sunus. Sabar jangan tengok nanti. Nirmal, Nirmal sir. Pasu bintai. Tadi mana dia tu dia? Ready? Hah. Mana orang? Pasu bintai. Pasu bintai mana mana tu? Baik, baik saja. Lah. Let's go. 1, 2, 3. Go. Go. Mana Nirmal sir? Gaya banyak, tu environment itu tu ramai tu, batu. Ini short tu salah tu. Ini ada bilah punya dah, na?